Hai, Assalamualaikum. Okay, kita pun sekarang dalam perintah kawalan pergerakan. So sepatut 14, kita lanjutkan lagi sampai 28. So kita dah hampir sebulan jugalah perintah kawalan pergerakan ni. So tak boleh buat apalah kan, pasal benda ni satu dunia punya masalah. So kita pun kena, walau macam mana pun kita kena hadapi jugalah. Okay, so untuk penggiat-penggiat industri muzik, so apa hala tuju kita lah dengan dah hampir nak dekat satu bulan, kita tak boleh, semua orang tak ada kerja apa semua kan. So lepas virus ni, kalau dapat vaksin, so dia stop, so that mean kita dah boleh start kerja balik lah. Tapi kalau tak ada vaksin dia lagi, so maknanya ikut apa yang Kementerian Kesihatan announce itu, selepas ni pun 6 bulan tak boleh ada apa-apa perhimpunan. So maknanya kalau 6 bulan tak ada apa-apa perhimpunan, so maknanya 6 bulan kita tak ada show. Okay, so apa hala tuju kita? Okay, kalau sekarang ni banyak buat YouTube channel. Okay, kalau YouTube channel 1 million viewer, kita baru dapat 3,000. So nak dapat 1 million viewer tu pun bukan senang kan. Unless kalau kita ada duit, kita boleh beli viewer kan. Bukan tak boleh siapa yang ada duit lah. So 2 minggu keluar video 3-4 juta viewer, mana yang ada duit lah kan. So kalau yang mana yang tak ada duit, so kena harapkan viewer. So kalau ada viewer ramai sikit, maybe exit 100,000 lebih ke, baru ada iklan nak masuk. So buat ada income lain pula. So benda tu akan ambil makan masa yang panjang jugalah kan. Dan tak semua orang sukses juga kalau buat YouTube channel ni kan. So apa hala tuju kita? So macam mana kita nak hadapi masalah dalam dengan virus lagi, dengan PKP lagi. So lepas habis PKP 6 bulan lagi kita tak ada income apa semua kan. So apa arah tuju kita kan? Okay, saya ada terfikir jugalah, tak tahulah benda ni, idea ni boleh pakai ke tak kan. Mungkin Kementerian Komunikasi dan Multimedia boleh create satu apps. So apps dia yang pay per view. So maknanya artis ataupun musician boleh create content video. So ada apps tu, so that mean siapa nak tengok dia bayar kan. Kita tengok content tu lah. Kalau macam kata show setengah jam, create lah RM5 ke RM10 ke per view. Ni cadangan kan, pasal kalau nak harapkan industri player yang dalam keadaan sekarang ni rasa nak create apps pun, benda tu pun memerlukan duit juga kalau nak create apps, betul tak kan. So siapa yang nak tanggung kos tu? So kalau buat masa ni, saya rasa kalau pihak kerajaan Kementerian Komunikasi nak tolong artis-artis kita, so at least ada satu tempat yang dia orang boleh create dan ada income. So maybe ada satu apps yang pay per view. So that mean kalau kalau ada pay per view, so kita kena pecahkan pula apa dia punya percentage. Let's say lah kalau kita ambil artis ambil 50%. So that mean another 50% is for mana musician yang involved dalam video tu. And then so 15 dah 30%. So 20% untuk production team. So that mean cameraman, audio engineer, crew. So that mean dah shoot nanti kan nak kena edit lagi, nak kena edit video, nak kena edit audio. So bagi percentage dekat dia orang. Okay. And then 10% untuk copyright. Let's say lah kalau lagu tu mesti ada owner dia. So 10% untuk copyright. And then ada 10% untuk composer and lyricist. MSCP lah. So that means kalau siapa yang sign dengan MSCP, so kita bayar terus kepada MSCP. So that means kalau siapa yang lagu-lagu baru ataupun ada yang songwriter yang tak sign dengan MSCP, so that mean daripada percentage tu pay direct kan. And then apa lagi, and then ada 10% untuk RPM, so recording apa performance apa semua lah, so itu hak dia orang. Okay, and then another 40% for the management. Okay, pasal nak manage apps, so nak manage content apa semua pun tu memerlukan duit juga, betul. Pasal nampak macam senang tapi management tu nak kena betul, nak kena bayar server apa semua kan. And then 6% jangan lupa bayar tax. Government tax kita kena bayar. Okay, so itu cadangan saya lah pasal apa lagi cara kita nak create income. So that means daripada situ, kalau kita ada satu apps yang pay per view, so that means semua ada income. So that means daripada artis, daripada musician, daripada production team, and then copyright owner, songwriter, buat lirik apa semua, and then recording performance punya ni apa semua, and then government pun dapat tax kan. So and then daripada situ kita boleh jadi kita boleh mana kreativiti kita tu tak tersekat lah kan. So mana kita ada tempat lagi untuk kita create kreativiti kita kan. Because dalam masa PKP ni pun saya rasa sepatutnya yalah untuk industri player pun kena fikir jugalah. So apa kita nak buat lepas ni kan, adakah kita akan create music yang lain ke kan, ataupun lepas dalam masa sekarang ni pun kita tengok dekat Facebook apa YouTube semua pun banyak yang buat lagu pasal coronavirus kan. Tak tahulah lepas ni ada lagi cerita lagu pasal coronavirus ke kan. So tak tahulah kan. So saya rasa dalam masa kita PKP ni, so cuba industry player create cuba fikir untuk kita lagi more kreatif. So that mean industri kita akan jadi lagi meriah dengan muzik-muzik yang lagi kreatif ke, yang standing dengan muzik Indonesia ke apa kan. Pasal kita punya ataupun lepas habis PKP ni kita akan create the same cycle of music yang kononnya itu yang peminat suka. Kita pun tak tahu apa sebenarnya yang peminat suka kan. Pasal sekarang ni YouTube channel pun bukannya betul-betul punya viewer kan. Pasal benda tu semua boleh, kita boleh beli viewer kan. Bukan saya tak tahu pun. Pasal memang memang ada benda tu. Pasal saya sendiri pun ada orang, ada Mak Saleh sendiri pun ada offer saya, kau pergi this site and then boleh beli you punya viewer, YouTube viewer, Facebook viewer, page viewer, apa lagi Spotify kan, apa semualah, apa jenis social media you nak, berapa million viewer semua boleh beli kalau ada duit lah. Masalahnya kebanyakan industri player pun bukannya semuanya ada duit nak beli viewer. Semua harapkan viewer yang betul kan. So tak macam yang lain-lain lah kan, boleh dapat 40 million viewer dalam masa ni semua kan. Gagak lah kan. Pasal kita yalah, itu orang cakap music business kan. Tapi tak boleh buat apa lah. Tapi buat macam mana kan. So orang ada duit dia boleh beli viewer lah kan. Tapi the quality tu terpulang lah kan. Betul masing-masing punya masing-masing punya kendak kan. So tapi bagi pandangan saya pula, yalah, kita boleh create apa-apa jenis muzik pun kan, apa-apa melodi pun, tapi apa yang banyak saya bising, bukan bising lah, okay. Apa yang saya nak sebenarnya is quality production muzik kita lagi quality kan. Itu yang sepatutnya kita konsep. Pasal kita bising-bising pun kita tak jaga kita punya kualiti muzik, kita tak jaga kualiti production kita kan. Kita nak muzik kita orang suka, kita nak muzik kita orang luar respect, tapi macam mana pula kita appreciate kita punya muzik tu kan, macam mana pula kita jaga kita punya kualiti produk kita tu kan. So kalau kita nak standing dengan negara luar, so that mean kita kena jaga kita punya kualiti production tu yang penting sebenarnya kan. Lagu, melody tak kisah sebenarnya kan. Lagu Melayu kita pun banyak yang best, cuma kita tak jaga kualiti production tu kan. Benda tu yang kita kena fikir daripada sekarang kan. Dan dalam masa PKP ni mungkinlah kita tak boleh buat apa, pasal kita semua kena duduk bar. Macam saya ni kat Melaka, saya punya studio dengan rumah pun tak jauh. So dalam radius tak sampai 10 km pun daripada rumah saya nak ke studio. So saya kira bernasib baik lagi lah dapat keluar kan. So itulah tu yang antara benda-benda yang saya fikir. Maybe Kementerian Komunikasi boleh fikirkan benda ni. So create satu apps, pay per view. So that mean artis, musician, songwriter, siapa lagi, production team, copyright owner apa semua. So benda tu is direct bayar. So that mean siapa view, pecahan tu akan terus bagi tu. So that mean daripada awal lagi, so kena submit siapa copyright owner, siapa yang buat lagu, siapa buat lirik kan. So makna bayar direct ke publishing company apa semua kan. Pasal saya rasa pun kalau boleh create apps ni pun, saya rasa masalah royalty pun saya rasa mungkin boleh diselesaikan lah. So maybe lepas ni kita kena Kementerian Komunikasi kena fikirkan create satu apps yang untuk radio station, TV station, siapa saja yang nak play lagu, so ada data lagu. So dalam data lagu tu ada siapa copyright owner, siapa buat lagu, siapa buat lirik kan, and then musician siapa main. So that mean pecahkan direct masuk akaun masing-masing kan. So tak ada lagi yang tukang pegang duit ni, baru pecah duit dan semua. Pasal benda ni yang create ketidakpuas hati kan. So dia ni cakap yang pegang duit ni tak jujur lah apa semua kan. So saya rasa maybe lepas ni kena pergi kementerian ataupun pihak kerajaan kena fikir satu apps yang by direct. So that mean kalau radio play je kan, ataupun benda tu is a monthly punya data ke, dia akan bayar per month ke ataupun every 3 months ke kan. So senang, so tak ada orang nak ungkit-ungkit, so tak ada nak rebut-rebut siapa yang patut pegang hak ni, siapa hak ni apa semua kan. Pasal benda ni is masing-masing apa, orang buat lagu, dia yang buat lagu, dia yang susah-susah buat lagu, fikirkan nak buat lagu kan. And then rekod label pula yang keluarkan duit macam mana nak buat, nak siapkan kos-kos nak buat lagu tu pun semua. So and then artis pun yang menyanyi, musician pun involved juga dalam production. Saya sepatutnya engineer pun sepatut dapat ni juga kan. So masing-masing dapat hak masing-masing. So secara telus kan, lagi senang, tak payah kecoh-kecoh lagi kan. Pasal yelah, masa benda duit ni, benda kalau sikit mungkin tak jadi hal lah. So bila benda banyak ni kan, siapa-siapa pun boleh berubah hati kan. pasal dah dengan keadaan sekarang ni kita pun tak tahu berapa lama virus ni nak berhenti. So mungkin Tuhan tu nak kita apa kenal diri kita, fikirkan orang lain pun susah juga. So dalam keadaan masa sekarang ni, ada duit banyak mana pun engkau tak boleh pergi mana pun, engkau ada kereta mahal-mahal pun kau tak boleh jalan jauh pun, kan? So dalam keadaan sekarang macam ni, dengan semua orang susah, kan? So kalau kau ada duit banyak macam mana pun, kau nak belanja pergi apa, kau nak belanja pergi mana pun, kan? So apa rasanya inilah masanya untuk sepatutnya lah, kan? Bagi saya yang sepatutnya tolong industri muzik ni is MRM lah. Pasal every year kau collect duit royalty daripada kerajaan, kan? Tak tahu berapa puluh million kau collect. Sepatutnya dalam keadaan susah ni, kau tolonglah industri player yang tengah susah ni, kan? Takkan tak boleh, kan? Pasal korang duduk kat atas tu pun, korang dah berapa lama dah duduk kat atas, dah senang lenang apa semua, kan? So this is the time patutnya korang tolong yang kat bawah-bawah ni, yang bagi, yang generate income every year, kan? Sepatut je lah, kan? Tapi itulah, kita nak cakap apa, kan? So aku rasa inilah masanya korang fikirlah, yang duduk atas-atas ni apa, berapa lama duit tu pun korang nak nak simpan ke, nak pakai hak duit hak orang ni pun, nak ambil hak orang pun. Kalau korang sakit, kalau korang kena virus tu pun, duit tu dah tak guna dah, kan? Dah tak ada makna dah. Dekat Itali tu pun orang buang duit pasal nyawa lagi penting, kan? Dalam masa keadaan sekarang ni, kan? So itulah. So masing-masing punya rasa lah, okay, ini apa pandangan saya lah, okay? So mungkin Kementerian Komunikasi dan Multimedia boleh fikirkan benda ni lah. Kalau rasa benda ni boleh pakai lah, tapi saya rasa itulah yang sepatutnya kena ada lah. Dalam buat saya sekarang ni, hati-hati pun tak boleh nak perform apa semua, musician pun tak ada nak perform mana-mana. So at least kalau diorang boleh create video, boleh create content yang ada apps yang pay per view, kan? So at least diorang ada income lagi, kan? So yang bab-bab royalty tu pandai-pandai lah fikir lah, kan? So itu saya punya cadangan lah, kan? So kalau kita ada apps yang boleh monitor semua, so that mean baru benda tu saya rasa akan telus, kan? So tak ada siapa-siapa boleh argue lagi benda-benda tu semua, kan? So itu je lah pandangan saya untuk hari ni. So marilah kita fikir-fikirkan masalah ni. So apa hala tuju industri muzik kita lepas ni, kan? Harap-harap kita akan jadi lagi kreatif. Bila kita dah duduk hampir sebulan, so mana dah tahu duduk sebulan duduk rumah, so kreativiti tu lagi banyak. So boleh create lagi another good music, and music yang lagi kreatif. So itu je lah. Sekian sajalah untuk video ini. So kalau ada apa-apa, so kita boleh komen, kita boleh bincang apa semua, kan? Okay, Assalamualaikum. Bye.